Yang berhormat Dungun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Datuk Seri Yang Dipertua mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan berkait dengan penyakit coronavirus 2019 COVID-19. Pertamanya saya menyokong wujud keperluan untuk penambahan peruntukan bagi item-item seperti program subsidi upah, insentif pengekalan pekerjaan dan pengambilan pekerja dan bantuan latihan, bantuan prihatin nasional dan grant prihatin PKS. Persoalannya ialah apabila dimaksudkan dengan langkah-langkah sementara maka tentulah ada waktu dan tempoh tamatnya. Jadi pada jangkaan bilakah dapat kita menyelesaikan permasalahan yang melibatkan COVID-19 ini supaya kita dapat melihat bagaimana kesan kepada apa yang ingin dicapai iaitu memulihkan kembali kehidupan rakyat dari segi ekonomi dan kehidupan. Kerana semua yang telah diberikan dari segi subsidi upah, insentif kekalan pekerjaan, pengambilan pekerja adalah langkah-langkah sementara. Jadi pohon penjelasan kerana keperluan demi kelangsungan perniagaan dan ketahanan ekonomi negara dalam keadaan yang sangat mencabar ini yang mungkin mengambil masa yang lebih lama daripada anggaran-anggaran yang dilakukan. Seterusnya yang melibatkan peruntukan bagi perbelanjaan berkaitan COVID-19, pohon dinyatakan jumlah yang melibatkan pembekalan vaksin kepada petugas barisan hadapan. Adakah peruntukan tersebut bagi tujuan pemberian vaksin kepada petugas barisan hadapan sahaja atau akan turut melibatkan kelompok masyarakat yang lain? Adakah peruntukan tambahan itu cukup memandangkan ia akan turut melibatkan perbelanjaan-perbelanjaan lain yang berkait dengan COVID-19? Mengenai vaksin COVID-19, sebelum ini kerajaan ada menyatakan bahawa keutamaan untuk vaksin dibekalkan adalah kepada petugas barisan hadapan meliputi sektor kesihatan dan keselamatan seperti doktor, jururawat, polis, petugas penjara dan immigration. Hal ini adalah sejajar dengan amalan global ketika ini iaitu untuk mengutamakan pemberian vaksin kepada kumpulan berisiko. Namun begitu saya berpandangan kerajaan perlu mempertimbangkan beberapa kelompok masyarakat yang layak dikategorikan sebagai kumpulan ber berisiko. Sebagai contoh, media melaporkan bahawa di Amerika Syarikat Golongan pertama yang akan menerima vaksin ialah kira-kira 21 juta kaki tangan dalam bidang perubatan dan kesihatan dan 3 juta kaki tangan pusat jaga jagaan jangka panjang. Golongan pekerja sektor penting yang tidak boleh bekerja dari rumah seperti polis, bomba dan pekerja perkhidmatan makanan juga turut dimasukkan dalam kelompok awal yang bakal menerima vaksin di samping warga emas yang berisiko tinggi kerana penyakit-penyakit yang serius. Banyak negara juga meletakkan keutamaan vaksin kepada rumah jagaan orang tua memandangkan gelombang pertama COVID-19 telah mengorbankan begitu banyak nyawa di institusi tersebut. Selain itu banyak pakar menyarankan agar vaksin juga perlu diutamakan kepada masyarakat miskin yang tinggal di lingkungan padat dan kurang memiliki akses untuk perubatan sebagai satu keperluan asas awam. Wujud juga persoalan sama ada kerajaan bersedia untuk memberi vaksin kepada setiap keluarga di Malaysia melalui pemilihan salah seorang anggota keluarga yang dianggap paling berisiko tinggi untuk dijangkiti virus. Dari satu sudut yang lain pula, peruntukan yang terlampau tinggi bagi pengedaran vaksin COVID-19 juga dikuatiri akan menjejaskan perkhidmatan kesihatan dalam tempoh jangka masa panjang terutamanya bagi pesakit-pesakit kritikal lain yang memerlukan rawatan seperti pesakit kanser di mana laporan negara lain menunjukkan peningkatan kematian pesakit kanser selepas pandemik COVID-19 merebak di negara tersebut. Akhir sekali saya ingin untuk bertanya Apakah selain daripada petugas-petugas barisan hadapan, adakah apa-apa strategi terperinci kerajaan untuk mengedarkan vaksin secara efektif dan bersasar berdasarkan kepada pertambahan peruntukan yang diberikan berkaitan dengan COVID-19? Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Sebelum uh, menteri menjawab,